Dia ada GDD, Global Delay Development. Perasaan tu kita happy lah kan. Nampak dia improve, kan, boleh bergerak, boleh angkat-angkat tangan. Saya Tengku Aizat. Saya Farah Fifah. Ini Tengku Adira. Umur dia 2 tahun. Dia ada GDD, Global Delay Development. Dia lambat perkembangan sikit, lambat merangkak, lambat bercakap, semualah. Macam sekarang dia 2 tahun, umur sebenar badan dia semua ni 6 bulan. Sesi ke-34 dia setahun lepas, 2023. So dia banyak improvement lah dari segi kepala dia. Kalau dulu mula-mula masuk memang tunduk ke bawah. Dia tunduk macam. So yang tadi pun dia boleh angkat dah. 99% dah recover. Perasaan tu kita happy lah kan. Nampak dia improve, kan, boleh bergerak, boleh angkat-angkat tangan. Kan. Yang minum susu tu sendiri tu memang first time dia kasi tadi. Dia boleh pegang sendiri, memang first time. Keyakinan tu datang daripada result lah, sebab kita nampak dalam mata kita sendiri result dia daripada Adira dulu macam mana terbaring kan, dia kurang movement, tapi sekarang nampak ada movement. Lepas tu daripada segi staff dekat Ayam Shah Alam ni, memang staff dia sangat membantu Adira lah. Tu ada satu moment yang Adira memang menangis sangat-sangat dengan trainer. So staff yang datang memang dia calmkan Adira. Banyaklah cabaran dia sebab dia tak boleh duduk sendiri lagi. So memang all the time kena dukung, kena banyak sabarlah. Kalau hari yang ada di swimming, ada dengan ngantuk. So malam tu dia okey, lebih senang tidur. Untuk parent-parent kat luar sana yang ada special need baby, so kita kena try tengok apa yang anak kita tu nak. Kalau macam ada nampak perubahan dekat anak tu, jangan kita pendam, just record video. Kita try tanya pakar-pakar yang tahu lah atau kenalan-kenalan yang tahu. Hippopo Baby Spa.